sekali. Okay, kita sarapan pagi dulu. Good morning, Nas. Good morning. Oh, unbelievable. You got the fish the second day deh. Ini abang kita. My fish lagi besar daripada you punya fish. Banyak sikit. Ha, tengok tangan punya sisik nampak dia tu. Mantap mas bro. Tengok sisik lagi. Hoi, gila ke. Nah, ini kita punya abang kita masak nasi goreng kampung. Aduh bang. Baik ah. Seekor je. Siapa muntah tu? Lee. Macam ni adik anak. Eh, tadi okey ya? Oh, alun tinggi sikit. Alun biasa. Ini namanya alun tenggiri. Besar awak boleh goyang. Oh yeah, belitung. Bau lepas tengok. Haji, ambil pelayar. Bela apa masuk dalam ni ya, periuk. Serai, menunduk. Tak, aku nak yang mati selah. Takkan dia tak ada? Hei, dia betul semua hidup. Ah, bagi yang hidup. Pertama. Saya sangat. Ui, kasar ni. Jenak ni. Berhenti tu. Tangguh. Kau nak buat apa? Ha, okey. Tangguh. Macam ni bang. Ui, kasar bang. Macam kaci je. Ui, keluar lagi drag. Biar itu. Eh, tangguh bhai. Tangguh. Jenaha. Okey, dah. Angkat apa? Woi, ni otek. Oi, otek ambil timbo. Tu timbo tu bang. Kaki lagi. Woi, kari. Mantap. Alhamdulillah rezeki. Tahu tu. Kena. Alhamdulillah, lesen. Cak nenen. Ha.
Oh, dah gelitik, Sat. Angkat tinggi sikit. Okey, satu, dua, tiga, cantik. Ada pelayar ke? Ni pelayar ke? Weh, pelayar muncung tak ada. Pelayar ni. Pegang insang dia. On. Go, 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 go. Go, go. Tinggi, tinggi. Ah, satu nak main je. Besar tak ada. Masuk, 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 masuk. Masuk kepala, masuk kepala. Dia terbalik bang. Ikannya kat bawah. Aduh. Ha? Gaw, gaw, pakai gaw. Ha, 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 ha. Aduh. Aduh, mak. Berdebor je. Eh, terbuka dia punya sarung. Sarung apa? Dah abang bawa pergi sana tu. Tinggi ri ya. Alhamdulillah allazi la ilaha illallah. Oh tu dia tinggi ri, tinggi ri. Angkat terus. Sekali sekali. Sekali sekali. Sekali sekali. Ya, alhamdulillah. Jangan kotel sudah. Tua, ingat pun. Jadi player ni. Ingat pun lah. Dagak dah. Ah. Aduh. Ah. Oh, ya, ya, ya. Jenak, jenak, ah. Jenak. Wey, jenak onjik. Wey, tekong. Mantap, mantap, mantap. Dasar ni. Jenak juga. Oh, betul banyak wah. Onjik tu. Woi, onjik. Onjik. Hai, dah kena. Dr. Fred. Kena petil. Aduh, sofa jik. Onjik lagi. Padu guys. Padu. Jenak. Tu dia. Alhamdulillah, mantap. Ambil gambar lah. Mantap, mantap. Terbaik lah. Tu dia, Tok Mudim. Tu
Ui, dua ekor, man. Cik, dua ekor. Tanda, jenak tanda. Ui, ni saya malam ni. Kau pakai sotong eh? Sedap juga no. Ha, cik. Mana boleh tahan orang tengah tidur jenak-jenak. Gila apa. Jap. Kita bagai nak gerak cik tenggiri dia. Kena marah dia. Cepat sebab tampak kasut. Ui, tampak kasut ada. Kan tadi dia dia ambil kan? Ada bagus tu tengok lagi. Dah, lekang Tenggiri madu. Okay, keluar tepi. Bang, abang buka tong tu kan? Buka tong ujung. Lautan ke penangan tu. Eh, makan nasi. Jagi nak masuk kapal karam, makan nasi. Woi, keluar dah 9 meter keluar lagi. Ui, ya Allah, keluar lagi. Benar apa tu nampak tu? Oh, kurang-kurang tu. Kat kuasa apa? Kat kuasa apa? Kat kuasa hari terakhir kita telur dadar limau. Oh, ni mahal ni ikan masin sambal belacan gulai. Macam dia ambil belum tolok? Tak ambil ikan makan ikan makan. Tangguh, stand by. Duri ya. Ha? Duri. Mana ikan duri? Dia nak hak. Ha?
tukar rod apa? Tak macam. Oh, dia tukar rod. Awak. Bina awak. Karau, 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 karau. Oi. Dua tiga. Tiga paku, tiga paku. Tiga paku dulu, tiga paku. Allahu akbar. Wah. Tan tan tan. MG, MG. Rambut putuslah ini nak sambung rambut. Assalamualaikum. Good morning guys. Hari ketiga. Kami ada satu jam lebih. Kami akan mencari ikan-ikan bertarung di last minute. Di minit-minit yang terakhir. Betul tak? Kejar, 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 kejar. Last day, hari ketiga. Alun kasar. Okay, papa aku update balik. Okay, upacara jigging fast jig for mackerel fish. Spanish mackerel tenggiri. Nah, tengok. Nampak? Dah dua ekor sudah naik. Hasil kerja tangan tekong-tekong padu kita. Kita usaha lagi minit-minit terakhir di hari ketiga sebelum kami pulang, tambah-tambah sikit hasil. Antara rajin, antara rajin. Jangan lupa share, like dan subscribe. Terbaik. Terima kasih tekong padu. Jadi kita buat video strike. Tenggiri bunga, jig daughter break. Padu teruk. Tinggi bunga. Okay, good morning guys. Kita orang balik. On the way balik, semua dah kemas-kemas. Okay, get ready balik. Okay, terima kasih kepada Abang Mai. Mai kan? Ini nama dia Tekong Nasi. Tahu apa hal ya? Kita boleh contact dengan dia dengan ataupun dia punya bos dia. Okay, nanti kita jumpa kat JT. Okay, alhamdulillah kami dapat JT. Oh, tu dia Abang Airy buat dia. Sekarang ni upacara susun-susun ikan, Zat. Lumayan, lumayan. Yang tak kek tu mana? Tak kek, Ania. Kena perut tu. Yang besar ni tu. Padu. Style is the answer to everything. Fresh way.
Thank you.